Oke, boleh. Misil bahan ready kalahi tunggu, guys, by shock tunggu. Good morning everyone. Tini, jamat ya hora by shock sazak, kolan pun mau yang ni, gosong tali kami ya, hora mui tanai, misip mui kotor, angke, amal mui tan mana ingke, kosoma terima go, guna poti ni bahan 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 agak tu. Misal bahasa Afrika baik doh, ama dilihat tuan, eksot ya, apa asih degang nai, asuh bising kau mana, orang bising teh asuh tengah kita malai nai, angkat tin tu mui tanai pun baga korak okra ni, morok hajak mui tanai rau okra rau mui tangan ni bagai angkalai beli ha, teh syarat tu bising kau kisi mui tangan ni, kau mana cing bukan lagi nai tu. Ini tap English mata ini. Hai Shabrag. Wow. मारने देगा क्या? मैं इतना जल्दी मारना नहीं चाहता यार। भी मारना नहीं चाहता। आप मारना नहीं चाहते। वाओ ये भाई देखने में तो बहुत खराब है लेकिन दौड़ता बहुत अच्छा। और हम इतना मज़ा आ गया। चंद्रहा ते पूछ रंगतंग रोमांट होगे। Pasar upai mana guys? Sen pasar upai bazar ni, angkai orang tu sari membati itu jatuh nama guys. Pasar pasar. Busuga besar. Busuga bista kah? Bista, kah mana? Solista. Jika dua pasar. Boleh, yang mau pasar upai nala ha? Pasar baru kah ni? Orang mui tamu lagi. Wow, pasar sekolah lagi ada leh. Sondrohar dek, oh mana Sondrohar dek sebenarnya orang mahu, dua mungkin orang terma ya, pasal tu orang mahu beri kami, kalau nak ya. Mumpet posa panjang panjang, tapi lagi ni makan lagi cuma, posa nak sama bunai lagi tu. Besar ba, omolle, posis tegak sih mulai, posis pontas tegak nak kena. Cuma bahang saja, tentang mana, tentang mana ni sah, angam makan dulu. Interview mana lagi tunggu orang. Eka tinggal gua. Mui sama zaga. Kalau yang orang blog video kait dong tu. Anda tu jangan blog. Ama blog arut tu ini ke, tu ini mungke. Kosuma hoga gua. Ama guna pot ini. Bahan untuk tu guna pot ini ke. Gumoti tu gimana nana guna pot ini tu. Mungke, ama ke boleh bahan untuk kosuma. Actually, ama tirisha ya bu mengasal ke tirisha si, mana wansar bu mengslai roha, agi tirisha simpai si, eng tu ikhay plo rokno bu, barok tu ikhay plo nasi cali tawari hisi roy roh, sini moron itu bang mama ikhine bu slai roh semua, barok umi tanai, kodan umi tanai, tapi koron misil tanai, zugalai tonglai jala ha, umi agen slai, barok ke mutai, no. Kamu nak tangzak ke suksala? Orang mukai cuma ni, orang tak kuasai rokas nai, tak kuasai. Orang ke misil tangga ni bangai, jaga tu, jaga tu kalah ye, jaga tu. Jauh tuan, malam tiar kau, kau mai ke? Nailai cung dia orang kutu kung pai ke? Orang hati, orang mana tu lagi hati? Belai cak kiri, belai tu lagi. Sopajak, kita bawa tuan isol. Kita ini lagi ni. Hello, mui tama nilai tunggu. Mana nilai tunggu? Ini rumah nilai tunggu. Mui tama rumah mana? Bosan juga mai.
Delegat, asih dega, sampai lagi. Tanglah, aduh, tata, bye-bye.